Setahun Pakatan Harapan Mentadbir Negara, Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Idin Shazli Said berpendapat peranan Jabatan Penerangan termasuk agensi lain di bawah kementeriannya semakin lancar. Segala misi dan visi kerajaan berjaya disampaikan kepada rakyat dengan baik. Alhamdulillah, selama setahun Jabatan Penerangan, saya bersama Jabatan Penerangan di bawah agensi KKMM, walaupun di peringkat awal itu kita mempunyai beberapa siri adjustment ataupun penyelarasan untuk menyesuaikan diri antara kerajaan, pimpinan kerajaan baru dan Jabatan Penerangan. Tetapi pada hari ini kita sudah mula melihat kelancaran, keserasian dalam peranan Jabatan Penerangan itu sebagai orang yang menjadi tangkai penghubung, orang yang menyampaikan misi dan visi kerajaan baru kepada rakyat. Edin yang juga ahli Parlimen Kuala Pilah berkata demikian selepas mengadakan lawatan di Bazar Ramadan Pilah Perdana. Beliau turut berkesempatan mengagihkan kurma dan bubur lambuk kepada pengunjung. Selain itu, Edin menghadiri majlis berbuka puasa bersama kakitangan Jabatan Penerangan di Masjid Qariah Kampung Parit.